Eh bu, cakap lah Koriri ni dah kurus lah bu. Hello polis, suami saya kata saya gemuk. Baba, tinggi betul pelakon-pelakon kat Malaysia ni. Patutlah baba tak ada job. Hello polis, bini saya kata saya pendek. Oh. Ambil ni bu, Mentos menyegarkan nafas. Hello tuan, suami saya kata mulut saya busuk. Baba, diorang ni bagus tau, tahan 48 jam. Hello polis, bini saya kata ketiak saya busuk. Bu, pencuci muka ni boleh bagi kulit jadi bersih. Hello polis, suami saya kata muka saya banyak jerawat. Baba, minum kolagen ni boleh membantu kulit baba cerah. Saya nak buat laporan, ada orang kata kulit saya hitam. Hello polis, suami saya kata muka saya banyak jerawat. Saya nak settle ni. Kena jadi one ya. Reaction. Baba, you know kolagen ni boleh membantu kulit anda cerah. Anda eh. Boleh. Baba, minum kolagen ni. Kolagen ni. Kau tunggu. Sekali lagi.